Fu'un fi khafissur fa idahum minal ajdadi ila rabbihim yansilun dan sesudah ditiup dan sudah tentu akan ditiupkan sangkakala menghidupkan orang-orang mati apabila berlaku yang demikian maka semuanya akan bangkit keluar dari kubur masing-masing bersegera menghadap Tuhan qalu ya waylana man ba'asna min marqadina pada ketika itu orang yang tidak percayakan hidup semula berkata Aduhai celakanya kami Siapakah yang membangkitkan kami dari kubur tempat tidur kami Hala ma rahman wa salakal mursalun Lalu dijawab kepada mereka Inilah dia yang telah dijanjikan oleh Allah Yang amat pemurah Dan benarlah berita yang disampaikan oleh Rasul-Rasul in illa sayhatan wahidah hanyalah dengan berlakunya satu petikan sahaja fa idahum jami'ul ladaina tiba-tiba mereka dihimpunkan ke tempat perbicaraan kami semuanya dibawa hadir untuk menerima balasan bila ini tidak sesuai tak berapa dia tak berkena wa nufikha fi suri dan sudah tentu akan ditiup sangkakala sur maknanya sangkakala iaitu sesuatu ada satu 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 alat yang apabila ditiup dia akan mengeluarkan suara yang lebih kuat dan jauh Uh, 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 tempatnya jauh uh, boleh didengar dari jauh al ajdas maknanya kubur jamak kepada perkataan jadas jadas artinya kubur ajdas kubur kubur kuburan wa nufikha fi suri dan sesudah tentu akan ditiup sangkakala menghidupkan orang mati sangkakala dua tiupan pertama tiupan semua yang hidup mati serentak semua yang hidup tiada kecuali hanya malaikat maut dikatakan ya, dia akan dia akan mati apabila Allah Subhanahu wa taala mengambil hayatnya Dua tiupan sangkakala pertamanya mematikan semua yang hidup dan yang kedua menghidupkan semua yang mati untuk bergerak menuju kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan penghakiman. Ayat ini fa iza faizahum wa nunfakhu fis-suri fa iza hum ila rabbihim yunsalun dan ditiup sangkakala tiba-tiba mereka mereka segera menemui Allah Subhanahu wa taala apabila bangkit dari kubur masing-masing semuanya akan bangkit dan keluar dari kubur masing-masing maksudnya di sini tiupan serdakala yang kedua menghidupkan semula, semua orang yang mati tiupan yang pertama sudah selesai tiupan yang kedua yang nak dibicarakan di sini mengapa tidak berbangkit tidak tidak dimaksudkan uh, tiupan sangkakala yang pertama tiupan sangkakala yang pertama hidup waktu mereka hidup di dunia ini tidak mempunyai apa-apa uh, maksudnya lagi bukan tidak ada apa-apa maksud untuk mematikan mereka dan selepas itu selepas tiupan sangkakala yang kedua barulah uh, barulah adanya pembalasan sama ada syurga ataupun neraka orang kafir kedua-dua kepercayaan kala ini tidak dipercayai mereka sama ada yang pertama ataupun yang kedua tetapi sekalipun begitu kenyataan yang berlaku memaksa mereka percaya kepada kejadian-kejadian seperti gempa bumi seperti banjir besar seperti kejadian-kejadian uh, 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 yang berlaku yang mematikan ramai manusia yang hidup Demikian, begitulah juga uh, kemungkinan kemungkinan tiupan sergakala yang pertama yang mematikan semua manusia ini iaitu dengan berlakunya kejadian-kejadian uh, yang memusnahkan uh, kedudukan manusia kejadian-kejadian malapetaka yang, yang mematikan mereka semua Ayat ini mengajak mereka supaya mereka kembali kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala dengan menyatakan lebih banyak kejadian-kejadian yang bakal menimpa manusia sebelum daripada penghakiman, sebelum daripada manusia dibawa ke pengadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Faidahum min al ajdasi ila Rabbihim yansilud. Yansilud diterjemahnya masing-masing masing-masing bersegera menghadap Tuhan insallah yang sallu dalam bahasa Arabnya, dia tidak mempunyai makna segera, ini makna makna yang kedua mungkin dah boleh diberi tetapi dia membawa, membawa makna uh, menyeludup masuk menyeludup, insallah menyeludup, tiba-tiba mereka itu menyeludup kepada Tuhan mereka, menyeludup ini maknanya mereka pergi dengan secara secara Uh, secara macam mana kita nak sebutnya di sini menyeludup ni menyeludup ni uh, penyeludupan barang-barang dari luar negeri melalui jalan-jalan tikus lorong tikus ini pun yang selalu ni yang, yang, silun mereka pergi tanpa mengira jalan tanpa mengira apa sajalah jalan keadaan jalan mereka sama ada jalan besar ataupun jalan kecil menurut keadaan masing-masing jadi penggunaan yang silun ini mempunyai suatu erti bahawa mereka terpaksa pergi menghadap Allah Subhanahu Wa Taala dengan apa jalan sekalipun itu maknanya. Tetapi kalaulah mereka itu pergi segera, di segera ada mempunyai makna pilihan padanya. Tapi di sini untuk membuat maksud mereka tidak mempunyai pilihan. Pilihan dalam apa keadaan sekalipun mereka merasakan tanggungjawab dari mereka sendiri untuk pergi kepada Allah Subhanahu Wa Taala mengapa keadaan menjadi begitu kerana sudah tentu sunnah Allah subhanahu wa ta'ala yang menjadikan mereka selepas dari tiupan sengkala yang pertama dan selepas daripada tiupan sengkala yang kedua ini sunnah yang mereka akan bergerak semuanya ke satu arah iaitu menuju Allah subhanahu wa ta'ala bagaimana keadaan berlaku pada ketika itu apabila semua manusia berhimpun makik daripada kubur kamu yang bergerak menuju Allah Subhanahu wa taala seluah mana kawasan itu ini semua yang tidak dibicarakan oleh al-Quranul Al Karim dan kaedah memahami al-Quran hal-hal yang berkaitan dengan akhirat dan berkaitan dengan aqidah kita tidak boleh mempersoalkannya lebih mendalam kerana kita tidak ada jalan untuk mengetahui perkara-perkara gaib ini kecuali menerusi Quran dan hadis dalam hadis menyatakan apabila manusia dikebumikan dikebumikan pada ketika ini roh roh uh, menasihati kaum kerabatnya yang terdekat supaya mereka insaf sementara hidup ini masih ada kerana mereka Uh, merasakan amat rugi kerana tidak membawa persediaan yang cukup untuk mati. Jadi pada ketika itu, roh bercakap, Roh bercakap di atas keranda kubur, keranda kubur dia bercakap, uh, menyeru anak-anak dan keluarga-keluarganya yang terdekat supaya mereka uh, bersiap-sedia untuk datang ke kubur untuk di untuk mati, bersiap-sedia. Mereka amat kesal atas kematian mereka yang tidak mempunyai persediaan yang cukup, bekalan yang cukup oleh demikian anak-anak jangan lagi jadi seperti mereka, kalau boleh didengarnya, begitu nasihatnya hadis menyatakan hadis menyatakan tetapi uh, sejauh yang kita dapat uh, rasakan dengan uh, pencaandera kita Dengan apa yang kita lihat Yang kita dengar, kalau itu tak ada Tetapi ruh dikatakan ada uh, Menyatakan perkara yang seumpama itu Tetapi uh, Hanya hadis sahaja Yang menyatakannya Kerana uh, Tanpa saluran ini Kita tidak mempunyai jalan Untuk memahami apa yang, yang berlaku Ketika mereka dibawa kubur Dan dibawa dan disemadikan Di dalamnya Kemudiannya ee uh, kaedah uh, dalam hadis juga menyatakan apabila manusia sampai waktu untuk dibangkitkan semula daripada kubur tak tahulah mana yang lebih dahulu barangkali nya berlaku tanda-tanda terlebih dahulu uh, hujan turun renyai-renyai pada ketika itu kalau boleh digambarkan sepertilah ee uh, kulat cendawan yang tumbuh selepas hujan segera tumbuh tumbuh maknanya mayat ini apabila disiram air hujan pada ketika itu dia akan tumbuh untuk bangkit semula tumbuh seperti cendawan selepas disiram hujan selepas itu selepas itu dan tiupan sangkakala berlaku yang mula-mula tumbuh itu semuanya bergerak bergerak seperti orang yang hiduplah bergerak hidup. Pada mulanya ada tanda-tanda untuk keluar tapi dia tidak keluar sekaligus, dia keluar pada mula-mulanya satu bahan yang ada kemungkinan hidup. Hidup yang sebenarnya selepas daripada tiup sangkala yang kedua. Tiup sangkala yang kedua lalu hidup semuanya. Kemudian selepas itulah bergerak, bergerak uh, untuk pergi ke apa yang disebutnya mahsyar. Qalu ya wailana man ba'asana min marqadina hadza. Pada ketika itu orang-orang yang tidak percaya akan hidup semula berkata, aduhai nya, eh, aduhai celakanya kami. Celakanya kami. Siapakah yang membangkitkan kami daripada kubur tempat tidur kami? Siapakah yang bercakap ini? Yang bercakap ini malaikat lah pada ketika ini yang ada hak untuk bercakap. Yang lain-lain semuanya akan dihukum dan menunggu hukuman yang wajar daripada Allah Subhanahu SWT. Malaikat pun yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan semua malaikat boleh bercakap dan satu orang yang tertentu malaikat tertentu saja barangkali nya malik malaikat malikil maut umpamanya sebab ini tugas dia malaikat yang tidak berkenaan, malaikat yang membagi rezeki umpamanya, dia tidak ada tugas pada ketika ini, tugas dia yang membagi rezeki, tugas dia menurunkan hujan, tugas dia menurunkan Al-Quran, wahyu. Malaikat mau adalah satu-satunya malaikat yang bertanggungjawab tentang hidup matinya manusia. Qalu ya wailana mereka berkata ya wailana perkataan wail ini dalam bahasa Arabnya keluhan yang menunjukkan seorang itu rugi dan binasa ya wailana celakanya kami ya wailana uh, subuh ruginya kami itu maknanya wail maknanya kecelakaan wailul likulli humazatil lumazah wailul lil mutaffifi wailul kecelakaan bagi orang yang mengurangkan timbangan dan sukatan apabila berjual beli Qalu ya wailana man ba'asana min marqadina min marqadina Sistem hawanya dia baca min marqadina hadza tak boleh tak hadza begitu tak betul tak betul dia tidak mempunyai uh, erti yang yang betul Bu ya wailana man ba'asana min marqadina Aduhai celakanya kami siapakah yang membangkitkan kami daripada kubur dari kubur tempat tidur kami kan betul tu ayat tu tanda dia nyekaf lam ya terbalik gitu tu itu tempat wakaf lah bila-bilanya tapi ya wa ilana haza eh, mamba'asana min marqalina haza tak boleh <tuh> kalau haza begitu berhenti kat situ pun nak baca semula tu ambil haza pula min haza haza ma wa'adar rahman wa salakal mursalun itu baru betul Kadang-kadang tak betul ni Tak betul tempat wakaf Menjadikan makna yang salah Ada baiknya juga tak faham makna itu Kalau faham makna kita berhenti pada tempat yang membawa makna syirik Membawa makna syirik Membawa makna syirik kita berdosa lah <tuh -tuh> La ilaha illa ana fa'budni Berhenti kat situ <tuh -tuh> La ilaha illa ana Fa'budni wa'akimis salat al-zikri Tak boleh lah Tiada Tuhan yang lain mulakan saya Saya tu ke mana? Saya ke mana? Saya La ilaha illa ana fa'budni Wa aqimis salat li zikri Tempat yang disuruh wakaf, wakaf lah. Tempat yang dilarang wakaf tu, dia boleh membawa makna yang salah. Tapi jika niat kita tidak tidak salah, maka tak salah lah juga. Cuma bacaan tu. Bacaan. Allahu ya walana man ba'asana min maqdina siapakah yang membangkitkan kami dari kubur tempat tidur kami hadza ma rahman wa sadqal mursalun malaikat menjawab inilah yang telah dijanjikan oleh Allah yang amat pemurah dan benarlah berita yang disampaikan oleh rasul-rasul ar-rahman maknanya pemurah ataupun pengasih pemurah lebih kurang begitulah makna kedua-dua ini tetapi makna yang sebenarnya makna yang sebenarnya ar-rahman di dunia di dunia al rahman ini meliputi semua orang muslim dan kafir ar-rahman ar-rahim ar-rahim rahman di akhirat saja al rahman di akhirat jadi bismillahirrahmanirrahim al rahman dunia Rahman di dunia, pengasih di dunia Pengasih di dunia ini maknanya pemurah Pemurah di dunia ini meliputi Meliputi orang kafir dan orang Islam Jadi kalau begitu artinya Hada ma wa'adar rahman Inilah yang dijanjikan oleh Allah yang bersifat rahman Di dunia dahulu Di dunia dahulu Kalau dia kata Hada ma wa'adar rahim Itu akhirat Akhirat Jadi tak betul lah Uh, ar-rahim ya eh, betulnya ar-rahman ar-rahman uh, maha pemurah dan umum limpah kurnianya itu Wasalaqal mursalun dan benar apa yang disampaikan oleh para rasul rasul-rasul dahulu menyatakan hari akhirat tetap berlaku dan pembalasan selepas daripada kebangkitan semula di akhirat juga akan berlaku sama ada ke syurga ataupun ke neraka hadis-hadis mendetail mem memperincikan apa yang berlaku di mahsyar dan bagaimana kedatangan manusia uh, ke, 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 mahsyar dan bagaimana pula manusia melintasi titian al mustaqim di mana penghakiman Allah Subhanahu Wa Taala dan bagaimana saksi-saksi uh, saksi bangkit untuk menyatakan kenyataan amalan mereka di dunia sebelum daripada titian al mustaqim In illa caihah waahida, faidahum jamirul dina mubroon. In kahat illa caihah waahida. Uh, uh, tiupan sengkakala itu berlaku tidak lama masanya hanya satu pekikan suara saja, satu letusan suara semuanya dibangkitkan semula, satu letusan suara menghidupkan semua manusia dan mematikan semua manusia mudahnya mudahnya hukuman Allah Subhanahu Wa Taala untuk menghidup dan mematikan semua manusia tidak memerlukan kepada proses proses uh, memasang alat-alat tertentu tidak mengapakah manusia ini dimatikan dengan pekikan suara pekikan suara ini sebenarnya mudah mati Berbanding dengan dipukul ya, dia pergi dia ya. kalau nak semelah ni pun masa lama juga. Pokitkan suara dia mati sekali gus. Suara yang sampai kepada tahap tertentu lah. Pendengaran ini sebenarnya sensitif. Sebab, sebab itu uh, barangkali bayi tidak boleh di, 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 didedahkan kepada letupan-letupan yang kuat kerana dia boleh memecahkan anak telinga ke ataupun boleh membenasakannya. Oleh demikian Allah Subhanahu wa taala pada hari akhirat sama ada untuk membangkitkan manusia dan menghidupkannya digunakan dengan satu pekikan suara. Apabila pekikan suara ini berlaku faizahum jami'ul ladaina muhdarun semuanya dibawa hadir kepada Allah Subhanahu wa taala semuanya dibawa hadir. Di sini nampak adanya hubungan dengan yang silun dulu. Yang silun itu maknanya menyeludup. Ha? Faizahum min al-ajdas ila rabbihim yansilun Segera menghadap Tuhannya Bukan eh, dengan makna yang Itu makna yang kedua Makna yang pertama kita sebutnya tadi Menyeludup Kerana manusia Barangkalinya untuk yang dinyatakan Jika dibiarkan Kebebasan kepadanya Mungkin dia datang lewat Mungkin dia tidak datang di mahsyar ini tetapi mereka itu dibawa hadir oleh malaikat satu demi satu. Mengapa perlu dibawa hadir? Tidak dijadikan satu peraturan seperti mana mereka daripada kubur terus mereka pergi ke mahsyar. Tetapi ketika mahsyar ini untuk berhadapan dengan Allah taala muhdharu. Mereka dibawa hadir. Dibawa hadir itu memperlihatkan kepada kita pertama sekali dia mempunyai sedikit masa. Dan yang kedua yang dia bawa hadir ini Pesalah memangnya dia tak mau boleh Kalau bolehnya dia tak mau hadir ke mahkamah Biarlah dia dihukum Tanpa hadir Tapi kalau pun tak hadir Mestinya dia dibawa oleh malaikat hadir Ke, ke pengadilan Untuk menunjukkan keadilan Allah SWT Ketika menjatuhkan sesuatu hukum Yang pertama yang kedua kehadiran mereka disaksikan oleh makhluk-makhluk lain atas segala amalan yang mereka lakukan di dunia. Jika jika saksi yang diperlukan itu bukan manusia seperti haiwan, seperti pokok-pokok dan lain-lain lagi, semuanya ini akan dibawa hadir. Ungkapan Al-Quranul Karim muhbarun dibawa hadir mempunyai erti itu. Bukan hadirnya sebatang kara tapi hadir dengan semua saksi dan saksi yang dibawa hadir itu kalang-kalang yang pada dirinya pun sudah cukup al yauma nakhthimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum pada hari itu kami tutupkan kami tutupkan mulut mereka dan memberi peluang kepada kaki tangan mereka untuk menjadi saksi itu pada diri mereka dan di luar diri mereka pula pokok-pokok haiwan semuanya ini dibawa Kalaulah maksudnya manusia itu hadir sendiri akan dikatakan begini. Akan dikatakan faidahum jamiun ladaina hadirun hadir. Tapi ini tidak musbar dibawa hadir. Jadi orang yang dibawa hadir ini paksanya adalah paksaan dia. Tidaklah dibawa hadir itu kerana memuliakan diri. Tidak kan ada unsur paksa yang dibawa datang. Yang membawa datang kepada mereka kepada Allah Subhanahu SWT ialah para malaikat. Yang terdiri tugas khas untuk membawa manusia kepada Allah Subhanahu SWT. Sama ada dia orang mukmin ataupun orang kafir semuanya dibawa hadir pada ketika ini di bawah harga ini kalau kita nak bayang pun tak boleh kalau kita boleh bayang dia dia lori-lori besar macam kambing lontak pergi pasal nak bawa seorang-seorang tu nak bawa seorang-seorang maklumlah manusia yang begitu ramai cukup sulit dan susah bayangan di dalam Al-Quranul Al Karim ini pertama sekalinya peti, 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 letusan suara yang kuat menunjukkan kesusahan dan kemudiannya siapa yang membangkitkan kami daripada tidur kami bila tidur kami ini pun merupakan yang susah orang tidur bila dibangkit kan dia susah nak bangun tetapi kalau dia bangun sendiri tak apa dia bangun sendiri pukul 4 malam pukul 4 pagi dia boleh boleh bangun pukul 2 pagi dia boleh bangun tapi jika dipaksa adalah sesuatu yang berat ungkapan mulai daripada walu fi khafis suri hinggalah sampai kepada ilahum jami'ul ladaina muhdharun perkataan-perkataan yang berat untuk diterima oleh Bahasa-bahasa uh, ini uh, berat untuk diterima sebab pada hari ini bukan hari senang tapi hari susah seolah-olahnya begitu.